Hai, Assalamualaikum. Bertemu kembali bersama Abang Roy di Art Media Channel. Hari ni Abang Roy nak tunjuk, nak kongsikan macam mana Abang Roy buat animate mata karakter tu. Dia klik-klik, dia klik, lepas tu kening dia naik sikit, lepas tu dia ikut audio dengan suara dia. Seperti yang Abang Roy janjikan minggu lepas tu, hari ni kita buat Wakyoh. Kita buat Wakyoh. Abang Roy suka watak Wakyoh tu. Jadi jangan lupa subscribe dulu, baru kita teruskan kita punya tutorial hari ni. Jom. Okey, jom kita tengok macam mana baru buat kita mata dia klik. Okey. So depan ni adalah mata atau karakter Wakyoh. Muka Wakyoh. Minggu lepas baru lukis Saing kan. So cara nak lukis dia sama macam baru lukis Saing pada minggu lepas. Okey, sekarang ni kita akan tengok layer dia ni, dia memanjang kan. Ni layer. Okay, layer frame. Dan ini adalah frame 1, 2, 3, 4, 5. Sehinggalah beribu-ribu frame kita boleh buat. Okay. So, apa nak fokus ni? Mata dia. Ini adalah mata Wakyoh. Okay, teknik apa dah guna ni? Quite simple je. Okay. So, untuk frame pertama, kita tak ujung sekali gini lah. Okay. So, kita tengok. Mata anak mata. Jadi Wakyoh ni Abang Roy guna tu sebab kita buat macam ni sebab kita boleh boleh ejah. Okey, apa tak? Wow, Wakyoh tengok kepada screen, kita boleh tengok dia, tengok ke kiri kanan gitulah. Okey, lepas tu Abang guna keadaan ni. So kita tak boleh nak buat satu layer. Kita kena tutup atas dia, kening dia. Okey, so ini adalah anak mata. So mata kedua ni adalah mata putih dia. So mata ketiga, untuk tutup dia tu dipanggil apa? Kulit nak tutup mata tu. Okey, baru buka layer baru. So okey, baru buat situ mata tiga. Okey, mata tiga. So baru nak ambil color bayar dalam mata dia ni. So kita guna eyedrop. Eyedropper ni kita klik pada mata apa, mata dalam dia. Okay, kita klik sini. Okay, eyedrop kan. Okay, kita klik situ, dia akan ikut color eyedropper tadi kan, ikut color bayar tu. So kita kunci balik, kita pergi layer mata tiga tu. Okay, tengok frame pertama mata ni dia tak klik lagi kan. So kita pergi ke frame ke mana-mana lah kita nak tak dulu sementara. Abang letak dalam frame 30. Okey, frame 30. Okey, frame 30. Abang ke F7, insert blank keyframe dipanggil. Okey, kalau kita klik butang kanan ni, insert blank keyframe. Okey, insert blank keyframe, dia akan jadi kosong, frame kosong. Okey. Jadi mata kita tutup tengok ni. Okay, pergi kepada brush tu tadi. Abro akan tutup sikit. Mata dia tu. Gitu. Okay, so yang ni pun sama. Nampak tak? So, frame pertama tadi, sebelum pada tu, gigit. Okay. Okay. Kita buat dulu dia punya tutup dia tu. Okay. Lepas dia tutup kedua,
pergi ke insert keyframe F9. Okay, kita klik ini dipanggil insert keyframe. Keyframe. Okay, insert keyframe, dia kena tengok frame yang kedua tadi. Dia sama ke? Okay? Okey, so sini alright. Tutup, sapa. Habis. Oh. Yang ni pun sama. Okay, nampak tak? Bagi sejam mata. So apa guna warna hitam, color mid on hair tu, kita buat macam bulu mata lah sikit. Okay, oh sorry, kita bulu mata lah sikit. Lebih-lebih tu tak apalah. Okay, kita tengok. Okay, nampak? Okay, yang kedua ni kita buat tiga, dia tutup mata. Buat, dia tutup. Okay, mata basi. Okay, so nampak tak, wayah klip mata dah. Okay, lepas tu kita copy balik file nombor 2 ni. Copy frame, kita letak sebelah depan lagi, paste frame. So dia ambil yang ni. Maknanya bila kita tutup, dia akan buka balik. Nampak tak? Dia buka balik ni. So, seterusnya dia akan buka luar. So, buka luar, kita tutup sini. Klik butang kanan. Insert blank keyframe. Tutup. Okay. Nampak? Wayar pun klik. Bila kita play, dia klik. Okay. So, okay, nak klik sekali depend kepada ni lah, bergantung kepada audio lah. Okay, so abang nak diklik banyak-banyak kali lah. Okay, so abang copy semua file yang kita buat tadi, copy frame, letak lah mana-mana. Mana-mana ikut suka nak letak mana-mana. Dia nak klik acak kali ke, kecil lah, lambat-lambat ke, letak jauh sikit lah. Okay, saya abang letak sini. Okay, abang letak sini paste frame. Seterusnya lah, mana-mana nak letak, tak kira lah sampai hujung ko. So bila kita play, tengok. Okay, itu saja nak buat tu. So mata kita selesai dah. Lepas ni abang nak buat kening dia pula, dia boleh naik tu. Okay, dia bergantung kepada audio lah. Kalau dia kejut, mesti kening dia kena naik. Okay, so ni kening dia ni. So abang tulis sini kening. Okey, ni kening dia. So kening dia berletak mana-mana. Kita nak letak mana dia, dia bergantung kepada audio lah dia. Okey, abang F9 insert frame. Abang letak jarak sikit. So ni kayak dah twinning dalam animation nak abang buat. Create motion twinning. So twinning ni dia kata big tanah panah gini. Twinning ni kita tak payah lukis sosok lah. Tak payah nak lukis sosok. Jadi apa? Dia ke ikut dia punya twin tu lah. Naik mata. Mata dia klik. Lepas tu dia turun balik. Begitulah. Bergantung kepada VO, voice over dia tu.
Weh, Abie Jo. Nampak kau muda lah ni, Abie pakai gapa? Produk ni, Syai. Produk ni gapa ni, woyah. Ha? Produk Dr. Blackback. Minuman kesehatan. So, rasa kopi. So, lagi rasa coklat. Bagus untuk kesehatan. Dalam dan luar. Tak kira tua muda, anak-anak boleh minum lah, Yawi. Kalau kita tak, Amal beli juga, Abie Jo. Haa, sungguh. Correct. Okey, selesai bersama Abie Jo tadi. Bagaimana cara kita nak animate mata pada karakter Woyah? Untuk siri yang ketiga nanti, Abor akan share dengan anda bagaimana cara Abor combine audio dengan pergerakan mulut pada karakter Woyah Samasain. Untuk melihat bagaimana Abor buat, jangan lupa subscribe, tekan loceng dan tinggalkan komen anda di bawah. Untuk lebih detail, boleh direct email pada Abor sendiri seperti yang tertera. Okey, jumpa lagi.